中啊，一一中啊，快啦，大家也快来吧你，中啊，一一中啊，一八数，哈哈哈哈哈哈，对，一八数没兴趣，没兴趣，OK， 没兴趣 ，OK， 一一不如一一，中啊，一一中啊，耶，再来。Jogging. Kuih-kuih lagi. Ini kepek-kepek lah. Jalan. Ayam. Lagi. Pas. Lagi. Hati. Love. Hati batu. Sahi. Ayam. Ayam. Kaki. Sahi. Ayam. Sahi. Ayam. Sahi ayam. Aduh. Palingkan. Dua. Basikal tua. Basikal burung. Tua. Orang tua. Basikal tua. Kain lap. Kain lap. Kain. Kain meja. Lap meja. Kain. Buah kelapa. Buah kelapa. Aduh, ada. Pen biru. No, pen biru. Pen biru. Yeah. Roti canai. Roti canai. Longkang besar. Longkang besar. Eh, macam mana dengar ni? Lagi pun nampak ya? Gijong nampak? Ya. Abena, nampak. Nampak nombor 10. Baju hujan.
Thank you.